Hari ni aku ajar korang tap-tap salawat yang korang boleh amalkan lah. Ni salawat-salawat ni selalulah kan, baca lah kan. Kalau korang sama ada senapang, salawat baca lah. Jangan mulut tu cakap benda tak elok je macam aku ni. Ha, aku ni asyik cakap benda tak elok je salawat. Okay, salawat yang pertama ialah salawat Nabi lah. Ha, senang je. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Buat memang kadik tak apa. 10 kali ke tu pulang ikut korang lah. Dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik kali. Ha, yang kedua ni ialah Subhanallah lah. Ha, semua ni lepas-lepas solat biasa orang baca lah. Subhanallah, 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 Subhanallah. Lepas tu La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Senang je. Tiga selawat ni kalau kau tak faham, alah, macam mana lah kan. Kalau korang tak selawat, sambil-sambil ni aku buat video ni, aku nak selawat bagi korang tu lah, ilmu-ilmu sikit. And kalau kita ni tak selawat, mulut kita ni asyik kamu tak elok je lah. Sambil-sambil tu selawat ni ringan je, mulut je gerak, tak ada gerak badan pun. Ha, kalau ada tasbih tu buat. Ha, kalau tak ada tasbih, ha, guna mulut kau je. Aduh, tangan ada ha ni. Kira 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 ni ha lah. Tangan kita ada nampak kan ni? 1, 2, 3. Ha, selalu orang kira 1, 2, 3 ni. 1, 2, 3 nampak ni garis-garis ni. Tuhan bagi kita garis-garis ni. Mari kau tahu tangan lah. Okay, tu aja. Ciao.